Hi guys, okay, hari ni Zul nak buat ajar korang buat scrub tea, okay, teh, menggunakan teh kat rumah je, okay. Korang guna teh, antara bahannya ialah teh, serbuk teh, madu, argan oil, lepas tu olive oil, kita guna sugar, okay. Okay, first thing korang kena guna ialah korang masukkan serbuk teh, okay. Korang masukkan serbuk teh. Okay, lepas tu korang ambil ni, madu, okay, korang. Korang ambil madu, madu ori. Korang ambil dalam satu sudu. Okay, dah cukup untuk satu sudu. Okay, madu ni. Lepas tu korang ambil argan oil. Argan oil dalam satu sudu macam tu. Lepas tu korang ambil olive oil, okay, yang ni, Zul guna yang ni, olive oil. Okay, korang letak je dalam satu sudu dulu, okay. Okay, lepas tu korang ambil sugar, okay. Sugar, masukkan sugar. Lepas tu korang kacau-kacau, okay. Kacau sampai dia sebati, okay. Sebati elok je macam tu, okay. Korang dah boleh scrub muka korang, gitu. Okay. Nanti Zul akan ambil gambar, tunjuk kat korang macam mana scrub ni, okay. Okay, korang just kacau dia sampai dia betul-betul sebati madu dengan oil tu. Okay, korang, korang just kacau. Dia akan tea ni dia, dia memberi impak yang bagus untuk kita punya skin. Okay, korang, korang just ambil sikit je. Okay, korang kacau-kacau-kacau. Okay, korang, apabila dia kita kacau secara sebati, korang kena tengok dia akan jadi macam ni. Okay, scrub, jadi scrub betul-betul macam tak kering sangat tapi dia moist. Okay, okay, dia tea ni dia bagus untuk kita punya skin. Okay, korang just guna tangan, korang ambil, korang just buat macam ni. Dia agak argan oil, olive oil, okay. Ni memang bagus untuk kita punya skin. Korang ambil kosok-kosok sikit je, tak payah nak banyak sangat, okay. Kita buat sikit-sikit je. Kita buat kat sini. Bau dia pun sedap. Sebab olive oil, argan oil, best. Lepas tu madu, okay. Madu banyak khasiat dia, okay. Madu bagus khasiat dia untuk kulit kita punya skin. Okay, makan pun boleh satu sudu je. Okay, korang, okay. Okay, korang, okay, sekarang kita boleh lap muka. Okay, korang boleh rasa skin ni dia, dia lebih bersih. Lepas tu dia lembut-lembut, bagi skin kita moist sangat and glowing, okay? Sejarah semula jadi. Okay, korang? Okay, itu je yang Zul nak share dengan korang hari ni. Tea scrub, okay? Scrub tea. Okay, korang. Bye.